Witanie. Yang paling best dikasih alam. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Oke, hari kita orang nak dine-in. Macam mana? Ha, sekarang kita tengok apa-apa. Oke, guys. Oke. Hari ni baru je habis. Tadi baru je habis buat sumbangan edaran ke mana kak? Seksyen 16 dan seksyen 24. Okay, bersama akak hari ni. Macam biasalah, kita orang punya apa, team kan? Sekejap kita tengok. Ni dia. Okay. Kak Liza. Alright. So, sekarang ni kita berada di restoran. Westplay. Tengok ni. Kita dah restoran dia. Kita dah boleh dine in. Dengan syarat apa Kak Liza? Dah ada. Dah complete 2 dos vaksin. Tunjuk sikit. Dia mahal ni. Mahal ni. Okay guys. Korang dah boleh dah dine in. Tapi make sure kena ada 2 dos vaksin. Okay. Jangan lupa bawa kad tu sekali. Okay. Bye. Selamat datang semua, ini masa kita, tunjuk berhemah.